Allah berkah pian wae. Ye. Apa ini naik anan jeruk-jeruk? Kan? Betul mereka ngaitan. Kayak hey, naik anan jeruk-jeruk apa ini? Apa ini kemerenseng eh? Tapi jangan tempon sama sel putih. Enten bawang putih ya bawang agian. Naik mantan belonjok naik. Kok marek putih. Tapi tuh kiwe tante tuh kiwe kilian. Teka uang harga itu. Laka mah laka kereta di baratnya perumahan GGM 86. Tuh sekak. Eh mana sih ngambil? Iya, awak nak tiba tak tang rumah sakit pun. Dia kau naik trauma ni kau tanganang. Tapi betul apa nak tak? Oh nak. Ia angin pula. Kau buat? Nai sekele angkot. Nai sekele tak angkot. Sekele. Ia angin. Kau tak mengira. Eh, kau ni. Kali kali tu. Hari apa? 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 Hari Ya rasa ngan parang-parang.